anggota badan lainnya dari berbagai dosa, seperti menahan tangan dan kaki dari hal-hal yang dibenci, menahan perut dari berbagai syubhah pada waktu tidak berpuasa. Jadi sebelum ini ciri puasa salihin yang pertama, menundukkan pandangan, berpuasa daripada melihat yang haram, yang diharam oleh Allah Subhanahu wa taala. Diikuti yang kedua, berpuasa lisan dengan makna menjaga lidah daripada bukan saja perbualan yang berdosa, mengumpat dan sebagainya, tapi juga dari al-hazayan, perbualan-perbualan kosong yang tidak membuahkan pahala atau ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, berpuasa pendengaran, menjaga pendengaran telinga kita daripada mendengar suara-suara yang dilarang oleh syariat. Dan hari ini kita masuk yang keempat, iaitu turut orang yang berpuasa dengan puasa salihin ini, dia akan melihara semua anggota badannya, anggota tubuhnya, sama ada kaki, tangan dan sebagainya, daripada hal-hal yang dibenci oleh syarak. Termasuklah menahan perut daripada syubhah. Daripada syubhah bukan saja menahan daripada yang haram, bukan saja pada ketika sedang berpuasa, kita tidak makan, tidak minum dan sebagainya. Bahkan ketika buka puasa, kita tetap menahan perut kita daripada dimasukkan dengan makanan-makanan yang syubhah, apatah lagi yang haram. Tidak ada artinya berpuasa iaitu menahan makanan yang halal, kemudian berbuka puasa dengan barang yang haram. Orang yang berpuasa seperti ini laksana orang yang membangun istana, tetapi dia menghancurkan negeri. Kerana makanan yang halal itu hanya berbahaya lantaran dikonsumsi terlalu banyak, bukan lantaran jenisnya. Sementara puasa hanya untuk menguranginya, yakni mengurangi makan. Mengurangi makan. Jadi dari segi logiknya, orang yang kurang makan atau menahan perut daripada yang halal ketika berpuasa, bagaimana pula dia tergamak untuk masukkan pula selepas itu yang haram ke dalam perutnya ketika buka puasa ataupun pada ketika selepas Ramadan. Dia tidak mengira halal haram dan sebagainya. Jadi bermakna dia tidak faham konsep puasa itu sendiri untuk melahirkan taqwa, dan di antara maksud taqwa ialah kita menjaga halal dan haram. Menjaga halal dan haram termasuk makanan itu sendiri. Sebab itu dalam hadis Nabi SAW menyebutkan lahmu nabata min haramin, atau kama qala Nabi SAW, daging tubuh yang membesar daripada harta yang haram, itu makanan yang haram, fanaru aula bih, maka neraka lah yang lebih layak baginya. Orang yang berhenti mengkonsumsi ubat kerana takut bahayanya, bila ia beralih minum racun, maka ia adalah bodoh. Mana orang yang berpuasa dia tak makan, mana dia berhenti daripada makan, yang berhenti daripada ubat, makna yang mengenyangkan, tapi dia beralih kepada racun, iaitu dengan makan benda yang dosa. Jadi orang itu adalah orang yang tidak cerdik. Jadi sebab itu bila kita berhenti daripada benda yang harus, maka seharusnya dengan kita berpuasa, di kesanggupan kita berhenti daripada benda yang harus itu makan itu sendiri, membawa kita untuk lebih berhenti daripada yang haram. Lebih berhenti daripada yang haram.
Maknanya kalau kita sanggup berhenti daripada yang harus, itu makan, minum, maka kita juga lebih sangguplah untuk berhenti daripada yang haram. Barang yang haram adalah racun yang menghancurkan agama. Sedangkan barang yang halal adalah obat yang bermanfaat bila dikonsumsi sedikit, tetapi berbahaya bila terlalu banyak. Itu beza di antara yang halal dan juga yang haram. Yang haram hendaklah dijauhi sejauh-jauhnya. Adapun yang harus boleh diambil, tapi jangan keterlaluan. Jadi dalam yang haram tidak ada istilah keterlaluan dan sebagainya, kerana kita perlu tinggalkan kesemua sekali. Tapi yang halal, maka kita ambil dengan keperluan, kadar keperluan saja. Tujuan puasa ialah mengurangi makanan yang halal tersebut. Nabi SAW bersabda, "Kam min sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash." Berapa banyak orang yang berpuasa tetapi dia tidak mendapatkan dari puasanya itu kecuali lapar dan dahaga. Tidak ada penghayatan, tidak ada madrasah yang dia dapat menimba ilmu daripada puasa tersebut. Diriwayatkan oleh An-Nasa'i dan Ibnu Majah. Jadi kerana itu ramai para ulama menyatakan bahawa Ramadan ini adalah sekolah atau madrasah. Kejayaan suatu madrasah itu bukan dilihat semasa kita berada dalam madrasah itu, dilihat kepada selepas kita keluar daripada madrasah. Bagaimana kehidupan kita. Kalau kehidupan kita berubah ke arah yang lebih baik sebelum kita masuk dalam madrasah, maka itu menggambarkan kejayaan madrasah, mendidik kita. Tapi kalau kita keluar dengan keadaan jiwa yang sama, sebelum kita masuk dalam madrasah, kita keluar daripada madrasah dengan jiwa yang sama, tidak ada perubahan, itu menunjukkan pada kegagalan. Dan sudah tentu madrasah Ramadan ini madrasah yang hebat. Kerana madrasah ini madrasah yang dibina oleh Allah SWT sendiri. Maka apabila kita keluar daripada Ramadan dalam keadaan yang sama, kesilapan itu, kecacatan itu bukan dalam Ramadan itu. Kecacatan itu adalah diri kita sendiri. Kita melalui Ramadan tanpa kita mengambil sebarang pengajaran, sebarang tarbiyah daripada Ramadan. Dikatakan, mana ada ulama menyatakan, siapa orang yang berpuasa tapi hanya mendapat lapar dan dahaga, iaitu orang yang buka dengan makanan yang haram. Ada ulama yang berkata begitu. Iaitu orang yang berpuasa tapi bila dia berbuka, dia buka dengan yang haram. Maka puasanya tidak dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana dalam hadis, mungkin pandangan ini merujuk kepada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah tayyibun illa la yaqbalu illa tayyiban." Sesungguhnya Allah Taala itu baik, bersih, dan dia tidak menerima melainkan yang baik dan juga yang bersih. Dan Nabi SAW dalam hadis ini, di hujung hadis, Nabi memberi contoh dengan seorang lelaki, kata Nabi, yang bermusafir, dia terputus bekalan, keadaannya kusuk masai, rambutnya berdebu, pakaiannya berdebu, dia dalam kesusahan, terputus bekalan, lalu dia mengangkat tangan kepada Allah, berdoa, "Ya Rabbi, Ya Rabbi." Lalu kata Nabi, namun kata Nabi SAW, makanan dia haram, pakaian dia haram, dan dia diberi makan yang haram. Fa'anna yustajabu lahu. Bagaimana nak dimustajabkan doanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita perhatikan lelaki ni, pada diri dia ada 3 faktor yang mustajab doa yang sabit dengan hadis Nabi SAW. Yang pertama, dia mengangkat tangan. Adalah satu hadis yang sahih. Dalam satu hadis yang sahih, Nabi SAW bersabda, "Inna Allah hayyun karimun." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Pemalu, dengan maksud yang layak bagi Allah. Karimun, lagi Maha Pemurah. Dia malu
dengan maksud yang layak bagi Allah. Apabila hambanya mengangkat kedua tangan, memohon kepadanya, lalu dia tidak memberikan apabila hamba itu menjatuhkan tangan. Mana selesai berdoa, dia tak bagi. Mana dia maha pemurah, dia maha pemalu, dia malu dengan dirinya. Dan bila dia tak kabulkan doa. Jadi di antara faktor yang mustajab doa ialah mengangkat tangan. Jadi kerana itu, bila-bila masa kita berdoa, tangan kita tidak sibuk dengan apa-apa, maka sunat diangkat. Sunat diangkat. Ada 30 hadis, 30 hadis lebih yang menyebutkan sunnah mengangkat tangan ketika berdoa, iaitu mencapai darjat mutawatir ataupun hampir kepada mutawatir. Sebagaimana disebut oleh Imam An-Nawawi rahimahullah dalam kitabnya Al-Majmu'. Jadi cuma menjadi satu perbahasan ulama ketika kita mendengar khutbah Jumaat. Di antara rukun khutbah ialah khatib mesti berdoa. Ulama tidak ada khilaf bagi khatib. Khatib tidak disunatkan mengangkat tangan. Dia hanya disunatkan berdoa, tapi dia tidak disunatkan. Khatib tidak disunatkan mengangkat tangan. Adapun makmum, para ulama khilaf. Ulama khilaf apakah makmum disunatkan mengangkat tangan ataupun tidak. Bagi ulama-ulama yang menyatakan yang mereka perlu mengangkat tangan, maka mereka berdalilkan kepada hadis umum yang menyatakan, hadis yang banyak yang menyatakan sunnah mengangkat tangan. Dan selagi tangan kita tidak sibuk dengan apa-apa, maka selagi itu kita sunat mengangkat tangan. Jadi ketika mendengar khutbah Jumaat, tangan makmum tidak sibuk dengan apa-apa. Jadi sebab itu disunatkan ataupun dibolehkan untuk mereka mengangkat tangan. Ya, dan itu tidak termasuk dalam pengertian melakukan perbuatan ketika mendengar khutbah. Kerana dari segi ucapan sendiri pun ada ucapan-ucapan yang tetap disunatkan untuk kita ucapkan walaupun sudah mendengar khutbah, yang di antaranya selawat. Apabila khatib menyebutkan nama Nabi SAW, maka kita susul dengan selawat pada Nabi SAW. Tapi di sana ada ulama yang lain pula menyatakan bahawa tidak disunatkan mengangkat tangan. Dan kerana khutbah ini dia berlaku pengulangan pada setiap minggu pada zaman Nabi SAW. Tapi apabila tidak ada satu hadis pun para sahabat menceritakan tentang mengangkat tangan, mengaminkan khutbah, itu menunjukkan perbuatan tersebut tidak berlaku pada zaman Nabi SAW. Dari segi perbuatan, walaupun di sana ada sunnah dari segi qauliyah menyebutkan kelebihan mengangkat tangan ketika berdoa. Ala kulli hal, masalah khilaf terpulang kepada pegangan masing-masing lah. Itu yang pertama dalam hadis tadi, dia mengangkat tangan. Kemudian dia berada dalam kesusahan. Jadi di antara doa yang mustajab itu adalah doa orang yang berada dalam kesusahan. Dia berada dalam kesusahan. Dan yang ketiganya adalah dia berdoa dengan kalimah asma' Allah husna ar-Rabb. Disebut ya Rabbi, ya Rabbi. Walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allah Ta'ala memiliki nama-nama yang terindah, maka berdoalah. Serulah Allah, berdoalah kepada Allah dengan bertawassul kepada nama-nama itu. Jadi ada 3. Dalam hadis ini ada 3 faktor yang mustajab doa. Tapi Nabi menyebutkan satu penghalang. Nabi kata haram. Pakaian dia haram, makanan dia haram. Fa'anna yustajabu lahu. Maka bagaimana nak dimustajabkan doanya? Jadi sebab itu para ulama mentafsirkan orang yang berpuasa tapi hanya dia dapat hanyalah 8 dahaga, iaitu sebagian ulama mentafsirkan iaitu orang yang berbuka puasa dengan makanan yang haram. Dikatakan juga dia adalah orang yang menahan diri dari makanan yang halal tetapi berbuka dengan makan daging manusia, yakni ghibah. Ghibah.
yang notabene haram. Ini apa bahasa terjemahan? Wa huwa haramun. Tapi dia makan daging manusia, yakni ribah yang jelas haram. Yang jelas haramnya. Dikatakan juga ia adalah orang yang tidak menjaga anggota badannya dari berbagai dosa. Ini merujuk kepada satu hadis Nabi SAW. Man lam yada' qawla zur wal amala bih wal jahl falaysa Allahu bihajatin ayyada'a ta'amahu wa syarabahu. Barang siapa yang ketika dia sedang berpuasa, dia masih tidak meninggalkan ucapan-ucapan yang batil, amalan-amalan yang batil dan juga kejahilan, maka tidaklah Allah memerlukan kepada ia meninggalkan makan dan minumnya. Maknanya Allah tidak memandang kepada puasa dia sebegitu. Itu yang keempat. Yang kelima, sifat puasa orang saleh tidak memperbanyakkan makanan yang halal pada saat berbuka puasa sehingga perutnya menjadi penuh. Kerana tidak ada wadah yang paling dibenci oleh Allah selain dari perut yang penuh dengan makanan yang halal. Apatah lagi kalau penuh dengan makanan yang haram. Bagaimana puasanya bisa bermanfaat untuk menundukkan musuh Allah dan mengalahkan syahwat jika orang yang berpuasa itu pada saat berbuka melahap berbagai macam macam makanan untuk mengganti berbagai makanan yang tidak boleh dimakannya di siang hari. Ya, mana dia makan 3 kali ganda. Ketika buka puasa dia makan 3 kali ganda. Itu makan pagi, makan tengah hari, makan malam. Bahkan telah menjadi tradisi berbagai makanan disimpan dan dikumpulkan untuk dimakan pada bulan Ramadan. Padahal makanan itu cukup untuk dimakan beberapa bulan di luar Ramadan. Sehingga kan anda pernah terbaca beberapa ulasan beberapa tahun yang lalu, setiap kali Ramadan sampah menjadi 2 atau 3 kali ganda. Ya, sampah menjadi 2 atau 3 kali ganda. Dan kebanyakannya adalah sisa-sisa makanan. Jadi kita berpuasa ibadat, tapi pada masa yang sama kita telah melakukan pembaziran yang begitu besar dalam bulan Ramadan. Dan ada seorang ulama, anda tak ingat namanya dalam ceramahnya, orang Arab. Dia menyatakan bahawa apa yang masuk dalam tong sampah kita bulan Ramadan, dan makanan yang masuk dalam tong sampah kita dalam bulan Ramadan, lebih banyak daripada makanan yang kita sedekahkan kepada fakir miskin. Itu sangat situasi yang sangat pelik lah yang berlaku kepada umat Islam dalam bulan Ramadan. Dan satu lagi, baru ni dalam sehari dua ni, awal Ramadan ni ada seorang, saya pun tak ingat juga, cuma dengar tu sekaligus. Ada seorang ustaz ataupun seorang tuan guru lah, kerana tengok pada dia itu agak berumur dah tua. Dia menyebutkan bahawa dalam lain bulan Ramadan kita dapat menjaga solat berjamaah, tapi kenapa dalam bulan Ramadan atas alasan puasa kita tidak menjaga solat berjamaah? Itu contoh. Maknanya padahal dalam bulan Ramadan ini adalah bulan mujahadah, bulan untuk meningkatkan ibadat. Tapi kenapa berlaku kegagalan begitu? Pertama sekali kata dia maghrib. Yang maghrib ramai orang sudah tidak hadir solat berjamaah atas alasan untuk buka puasa. Itu pun salah satu nasihat yang perlu difikirkan. Kerana tidak ada sebarang nas yang menyatakan bahawa dalam bulan Ramadan ini
dengan alasan buka puasa ke alasan itu ini sebagainya, kamu boleh meninggalkan sembahyang berjamaah. Tidak ada nas. Ya. Dan tidak ada daripada Nabi SAW itu para sahabat dalam bulan Ramadan ni mereka mengabaikan solat berjamaah. Ini bagi kita sebut bagi orang yang biasa bersolat berjamaah sekalipun. Tapi bila tiba bulan Ramadan, dia mengabaikan dah solat berjamaah, terutama sekali maghrib. Jadi sebab itu kita perlu fikirkan bagaimana untuk kita menangani masalah yang sebegini. Jadi ini sebagai muhasabah untuk kita bersama. Seperti diketahui bahawa tujuan puasa ialah pengosongan dan menundukkan hawa nafsu untuk memperkuatkan jiwa mencapai takwa. Bila perut didorong dari pagi hingga sore hingga petang sampai syahwatnya bangkit dan seleranya menjadi kuat, kemudian di saat berbuka dipenuhi dengan berbagai makanan yang lazat hingga kenyang, maka bertambahlah kelazatan dan kekuatannya hingga bangkitlah syahwatnya yang seharusnya terendam seandainya dibiarkan apa adanya. Jadi tujuan puasa ni adalah untuk kita memendamkan syahwat. Untuk mendamkan. Karena bukan untuk matikan terus, itu mustahil. Tak disuruh syarat. Tapi untuk kita meredakan syahwat. Tapi bila kita buka puasa pula, kita makan begitu banyak, maka syahwat kita itu menjadi aktif semula. Sehingga kan apa yang berlaku bila kita tarawih pun dah maknanya jiwa kita dah jiwa yang lemah. Dan jiwa yang lemah. Karena telah diatasi ataupun telah dikuasai oleh syahwat. Kita dah letih melayani syahwat makan kita. Dan kita tidak lagi ada kudrat untuk kita melakukan. Sebab itu para ulama mengatakan bahawa siapa yang kenyang di awal siang, awal malam, maka dia akan ketinggalan di akhir malam. Esensi dan rahsia puasa ialah hakikat dan rahsia puasa. Dia panggil, dia terjemahan kepada esensi, terjemah kepada ruhus saum. Ruh puasa itu, rahsia puasa itu ialah melemahkan berbagai kekuatan yang menjadi sarana syaitan untuk kembali kepada keburukan. Tetapi hal itu tidak akan tercapai. Balik pada syahwat tadi ni. Dalam satu syairnya, Jalaluddin Ar-Rumi, dia ada menyebutkan, dia mengungkapkan tentang naga, dia panggil. Naga yang terpendam dalam air batu, dalam ais. Itu dia rujuk kepada nafsu. Nafsu ini, kalau kita macam mana sekalipun, dia tidak pernah mati. Kalau dia senyap sekalipun, dia ibarat nafsu ni yang utama sekali. Dia bukan calang-calang makhluk. Dia makhluk yang bersiap. Maknanya dia makhluk yang mempunyai kekuatan yang sangat hebat seperti naga. Sekalipun seorang tu ahli sufi ke, seorang yang hebat sebagainya, dia hanya ibarat naga itu, naga tetap naga, cuma dia terpendam dalam dia panggil apa, dalam air batu lah, dia tak aktif. Tapi kalau dia air batu tu mencair dan dia menjadi aktif, pasti binasa. Ini macam orang dululah. Mana naga ni satu
satu raksasa dia panggil. Jadi nafsu ni adalah raksasa. Yang mana pengaruh dia sangat kuat. Boleh menghancurkan diri, menghancurkan umat dan juga menghancurkan negara. Menghancurkan generasi. Itu perumpamaan yang diberikan oleh Jalaluddin Ar-Rumi yang sebenarnya kita sebut sebelum ni. Jadi Ar-Rumi ni dia banyak dipanggil yang bercanggah dengan Ahli Sunnah wal Jamaah. Kalau kita nak manfaatkan, maknanya manfaatkan di aspek-aspek dipanggil universal lah. Universal ataupun mana aspek-aspek yang baik lah. Bukan kita bersangka buruk dengan dia, tapi dalam masalah akidah khususnya tidak ada tolak ansur lah. Dalam masalah akidah dan pegangan Ahli Sunnah wal Jamaah tidak ada tolak ansur. Sebab itu walaupun syair-syairnya itu agak menarik, agak mendalam, memberi contoh-contoh yang memudahkan kita untuk memahami Al-Quran juga Sunnah Nabi, terutama segi aspek kejiwaan. Tapi kita perlu tahulah mana batasan-batasan untuk kita mengambil falsafah atau pandangan dia. Tetapi hal itu, mana rahsia puasa tadi ini, iaitu untuk melemahkan kekuatan nafsu, syahwat yang menjadi jalan syaitan untuk menarik kita kembali kepada keburukan. Tetapi hal itu, mana rahsia puasa itu tidak akan tercapai kecuali dengan pengurangan makanan. Yakni memakan makanannya yang biasa dimakan setiap malam waktu tidak puasa. Mana kita buka puasa, kita makan setakat makan malam saja. Bukan makan malam plus makan tengah hari dan makan pagi. Ini satu panduan yang baiklah yang diberikan oleh Syekh Hawa pada kita. Yang nak makan banyak sekalipun setakat yang kita biasa makan malam. Mana satu hidangan saja. Bahkan di antara adabnya ialah tidak memperbanyakkan tidur siang agar merasakan lapar dan dahaga dan merasakan lemahnya kekuatan sehingga hatinya menjadi jernih. Kemudian berusaha agar setiap malam bisa melakukan tahajud dan membaca wiridnya. Mana wirid malam. Jadi sebab itu wirid malam ni di segi Quran sebagai contohnya. Nabi sebut jangan kurang daripada 10 ayat pada setiap malam. Nabi SAW menyebut kepada siapa yang bangun berqiyamul lail dengan 10 ayat pada setiap malam, lam yuktab binal ghafilin. Allah akan membuang dia daripada senarai orang-orang yang ghafil, orang yang lalai. Jadi maknanya kena bangun tahajud dan membaca wirid malam, hizib malam. Dan kerana bisa jadi syaitan tidak mengitari hatinya sehingga bisa melihat berbagai keajaban lagi. Kerana bisa jadi fa'asa. Ini tuan-tuan abang kena pindah sikit. Kerana fa'asa syaitanu alla yahuma ala qalbihi wa yanzuru ila malakutis sama. Jadi dengan dia bangun malam itu dan juga menjaga wirid-wirid malam, atau bahasa lain makna jika dia menjaga ibadat kepada Allah, maka mudah-mudahan syaitan tidak melingkari hatinya sehingga dia terhalang daripada melihat dipanggil kebesaran Allah di langit, ila malakutis sama.
Itu maksudnya. Jadi bila syaitan ni dia masih, kita ni dibelenggu oleh hawa nafsu. Syaitan dapat masuk dalam diri kita, membisikkan hasutan-hasutan sehingga kelam hati kita. Itu yang menjadi penghalang kita untuk kita memahati kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Karena mudah-mudahan syaitan tidak mengitari hati, sehingga kita tidak bisa melihat malakutis sama, keajaiban kerajaan Allah di langit. Lailatul Qadar adalah malam tersingkapnya sesuatu dari alam ghaib yang dimaksudkan oleh firman Allah. Yang di antaranya ialah, kerana di sebahagian daripada ulama bila sebut Lailatul Qadar, kelebihan Lailatul Qadar ini yang sebenar-benarnya itu bukan saja dengan kita beramal pada malam itu, tapi juga dengan Allah membuka sebahagian daripada tanda malam itu pada kita. Itu sebahagian ulama sebut begitu. Jadi selagi kita tak dapat melihat, kerana Lailatul Qadar ini dia adalah malam yang mana pasti wujud. Dalam Quran pun sebut, dan malam yang sangat hebat. Hebatnya dia tu bukan saja gandaan 1000 tu, kerana malaikat semua turun. Termasuk Jibril, semua malaikat. Dalam bahasa utara kata meneru turun. Maka turun semua sampai pagi. Tiba-tiba kita terhalang. Yang pertama, kalau paling mengecewakan adalah terhalang daripada beramal malam itu. Tapi kerugian juga adalah kalau kita terhalang daripada melihat kebesaran pada malam itu. Allah Ta'ala masih menghijab kita. Tapi itulah kebanyakan daripada kita berlaku begitulah. Mana mungkin hati kita tu tak cukup bersih, sehingga tak boleh mencapai macam mana awliya Allah as-salihin dulu-dulu. Dulu pada zaman dahulu. Imam Nawawi rahimahullah diceritakan pada ketika dia masih kecil lagi, pada malam Al-Qadar pada 1 tahun itu, dia mengejutkan keluarganya, ayahnya, kerana dia melihat cahaya pada malam itu menerangi rumahnya pada malam Al-Qadar itu. Itu contohlah, contoh sekalian. Makna Lailatul Qadar, kata pengarang kitab kita ini, mungkin dia bermaksud memberi contoh kepada kita lah. Mana termasuk ialah kalau hati kita tak dilingkungi oleh syaitan, nescaya kita akan melihat kebesaran malakutis sama, kerajaan Allah, keajaiban kerajaan Allah di langit, termasuk Lailatul Qadar. Lailatul Qadar adalah malam tersingkapnya, terdedahnya suatu dari alam ghaib yang dimaksudkan oleh firman Allah, sesungguhnya kami menurunkannya pada malam kemuliaan, yakni Al-Quran, pada malam Lailatul Qadar. Barang siapa yang meletakkan keranjang makanan di antara hati dan dadanya, maka ia akan terhalang dari malam kemuliaan tersebut. Ya. Man ja'ala baina qalbi wa baina salatihi mikhlatun min at-ta'am. Fahuwa anhu mahjubun. Jadi makna penghalang lah, makanan itu yang menghalang kita untuk bangun malam. Kerana kita keletihan, mana kita sebagaimana kita sebut tadi lah, barang siapa yang kenyang di awal malam, dia akan ketinggalan di hujung malam. Dan barang siapa mengosongkan perutnya sama sekali, maka hal itu tidak akan cukup untuk mengangkat hijab selagi keinginannya tidak terbaris selain Allah. Kalau sekadar siang hari mengosongkan perut, tapi keinginannya tu yang mana sekadar puasa saja siang hari dengan mengosongkan perut, tak cukup, kata dia, untuk mengangkat hijab, yang mana hijab di antara mata hati kita dengan kebesaran Allah, keajaiban Allah itu. Kerana dengan terangkat hijab itu sajalah kita akan boleh melihat kebesaran keajaiban ciptaan Allah di langit, termasuk Lailatul Qadar.
Maka tidak cukup untuk mengangkat hijab selagi keinginan kita sendiri itu tidak terbebas dari selain Allah. Selagi maknanya kita tak dapat membebaskan hawa nafsu kita daripada dibelenggu oleh selain daripada Allah, sama ada dalam rupa syahwat yang berlebihan ataupun iblis syaitan itu sendiri. Itulah inti segala permasalahannya. Sedangkan prinsip semua itu adalah mempersedikitkan makanan. Jadi senang saja, dia simpulkan kepada kita. Maknanya kalau betul kita nak buka mata hati kita untuk rajin beribadat, nak bukakan keinginan jiwa kita, hati kita untuk rajin beribadat, dan dengan ibadat, dengan kesungguhan ibadat itu menjadi faktor Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat hijab daripada hati kita untuk sehingga kita dapat, dengan terangkatnya hijab itu sehingga kita dapat melihat kebesaran-kebesaran Allah. Itu bersekurang-kurang kita dapat merasai kelazatan iman kepada Allah dan munajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kemudian terakhir, yang keenam, hendaklah setelah iftar hatinya tergantung dan tergoncang antara cemas dan harap, sebab ia tidak tahu apakah puasanya diterima sehingga termasuk golongan muqarrabin atau ditolak sehingga termasuk orang yang dimurkai. Jadi jangan selalu kita bila kita buka puasa, kita berasa lega. Selesai dah puasa hari yang ketiga. Kita tak rasa risau pun, ya Allah, puasa aku ini Engkau terima ke tidak, ya Allah? Banyak kekurangan. Jadi maknanya kita hidup bukan saja dengan ar-raja, tapi juga hidup dengan al-khawf. Mesti ada juga kebimbangan. Jadi sebab itu kita mohon agar Allah menampung kekurangan-kekurangan. Jadi hendaklah kita tergantung. Terjemahan kepada mu'allaqan muqtariban bain al-khawf wa raja. Dia sini sebut al-khawf wa raja. Hendaklah ketika kita buka puasa ni, hati kita ini mu'allaqan. Mu'allaqan makna tergantunglah, terikat. Muqtariban, dan juga berasa dipanggil resah. Rasa resah. Iaitu dengan berada di antara cemas dan harap. Beda hati kita ketika kita buka puasa ni, perasaan harap pada Allah Ta'ala pun, syukur pada Allah Ta'ala, terima kasih ya Allah kerana Engkau telah memberi kekuatan kepadaku sehingga aku dapat melalui hari ini dengan puasa. Tapi pada yang sama kena ada juga perasaan cemas, ya Allah, bagaimana ya Allah, puasa aku ini Kau terima ke tidak ya Allah, banyak kekurangan. Sebab dia tidak tahu apakah puasa diterima sehingga termasuk golongan muqarrabin atau ditolak sehingga termasuk orang yang dimurkai oleh Allah. Hendaklah hatinya dalam keadaan demikian di akhir setiap ibadah yang baru saya dilaksanakan. Sembahyang pun sama, puasa pun sama. Sebab itu para ulama menghuraikan kenapa selepas kita sembahyang Nabi suruh kita istighfar. Sunnah Nabi, lepas kita bagi salam, Nabi suruh kita istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Setelah itu disuruh pula untuk mohon syurga. Allahumma antas salam, minkas salam. Allahumma antas salam, wa minkas salam. Tabarakta ya zal jalal wal ikram. Ya Allah, Engkaulah Tuhan yang maha sejahtera ataupun maha memberi kesejahteraan, keselamatan kepada manusia. Wa minkas salam, daripada Engkaulah assalam, kesejahteraan, termasuk syurga. Kan tempat yang sejahtera di akhirat adalah syurga. Hanya orang yang dapat masuk syurga saja dia akan mendapat kesejahteraan. Sebab itu syurga dipanggil dengan Darussalam. Hendaklah hati dalam keadaan demikian di akhir setiap ibadat yang baru dilaksanakan. Diriwayatkan di Al-Hasan bin Abul Hasan Al-Basri, ini Imam Hasan Al-Basri, bahawa ia melewati satu kaum yang tengah tertawa. Lalu dia berkata, sesungguhnya Allah menjadikan bulan Ramadan
sebagai arena perlombaan melakukan ketaatan bagi makhluknya. Kemudian ada orang-orang yang berlomba hingga menang dan ada pula orang yang tertinggal lalu kecewa. Tetapi yang sangat mengherankan ialah pemain yang tertawa-tawa di saat orang-orang berpacu meraih kemenangan. Jadi tak serius lah. Maknanya kita dapat faham sini. Mana ada orang yang masuk bulan Ramadan tak serius. Masih lagi bergelak main. Karena orang yang berlomba ini mesti dia serius. Dia bersungguh-sungguh dan sebagainya. Maka itulah Allah dimaksudkan oleh pesanan Al-Imam Hasan al-Basri tadi. Abu Darda berkata, duhai indah tidurnya orang-orang cerdas dan tidak puasanya mereka. Bagaimana mereka tidak mencela puasa orang-orang yang bodoh dan begadangnya mereka. Sungguh satu butir dari kebaikan dari orang yang yakin dan bertakwa lebih utama dan lebih kuat ketimbang, ini berbanding segunung ibadah dari orang yang tertipu. Mana gurur. Mana orang yang berada dalam suasana maghrurin, tertipu, ibadah dia segunung, ibadah yang cukup banyak, tak akan boleh mengatasi satu butir kebaikan dari orang yang yakin dan bertakwa kepada Allah Ta'ala. Oleh sebab itu, sebahagian ulama berkata, berapa banyak orang yang berpuasa, sesungguhnya dia tidak berpuasa. Dan berapa banyak orang yang tidak berpuasa, tapi sungguhnya ia berpuasa. Nabi SAW bersabda, maknanya dia tidak puasa. Ada orang dia tak puasa. Ini sebagai bukan makna nak meremehkan puasa itu, tapi bandingan orang. Ada orang berpuasa, tapi masih mengumpat, masih begitu begini dan sebagainya. Dan ada orang dia tak puasa, tapi dia jaga tutur kata dan sebagainya. Orang itu sudah tentu, kalau kita lihat pada puasa sunat lah. Kalau tak puasa bulan Ramadan, itu dosa besar. Katalah dia tak puasa pun Isnin. Tapi dia jaga ibadat fardu. Dia jaga tutur kata, jaga mata dan sebagainya. Berbanding dengan orang puasa Isnin, puasa sunat. Puasa sunat. Tapi pada masa yang sama, dia tidak jaga tutur kata dan sebagainya. Jadi maknanya dia maghrurin. Dia termasuk dalam golongan terpedaya. Terpedaya. Nabi SAW bersabda, inna saum amanatun falyahfaz ahadukum amanatahu. Puasa adalah amanah, maka hendaklah salah seorang di antara kamu menjaga amanahnya. Ini diriwayatkan oleh Al-Kharaiti dan sanadnya adalah hasan. Kata Ibu Abu Darda tadi, ucapan dia tadi, kalau tengok dalam bahasa Arabnya, ya hubbaza naumul akyas wa fitruhum. Alangkah, dipanggil aduhai. Alangkah indahnya tidur orang-orang cerdik. Orang yang faham Quran, faham hadis, faham masuk syarak. Kalau dia tidur pun tidurnya indah. Kalau dia berbuka, mana tidak puasa pun tidak puasanya indah. Berbanding dengan puasa al-hamqa, orang yang bodoh, dan juga berjaga malamnya orang yang bodoh. Jadi pentingnya ilmu. Kalau tidak ada ilmu, kita akan jadi maghrurin. Walaupun puasa, walaupun banyak sembahyang, tapi kita jadi orang yang tertipu. Orang tertipu. Tapi kalau kita ada ilmu, hatta kalau kita sedang tidur pun, tidur kita itu tidur yang indah, tidur yang baik. Kerana orang yang tidur, dia tidur dalam keadaan untuk mencari kekuatan. Dan keadaan dia beribadat kepada Allah dan sebagainya. Itu ala kulli hal apa kita dapat faham daripada ungkapan Abu Darda ini, sebagaimana disebut oleh Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin, al-ilm dalam satu kitab yang lain, kalau tak silap ini timbangan amal, mizanul amal, dia kata al-ilmu yusbiqul amal. Ilmu mesti mendahului amalan. Maknanya sebelum kita beramal, mesti kita belajar dulu sungguh-sungguh. Bahkan dalam satu yang lain, capaikan dulu kelazatan dengan ilmu
kelezatan ilmu, baru selepas itu kita mencapai kelezatan ibadat. Tapi kalau orang yang abid saja, yang tak rajin mengaji, dia hanya berusaha untuk mencapai kelezatan ketika sedang ibadat. Tapi orang yang menuntut ilmu lillahi ta'ala, ketika mengaji itu sendiri pun dia sudah mencapai kelezatan. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah, kita selesailah kitab puasa ini. Jadi sampai ini kita tengoklah sama ada kita nak balik pada kitab salat, ataupun kalau kita nak baca lagi kitab puasa, mana kita kena tengok kitab lain lah. Kitab lain yang berkait dengan puasa juga, insya-Allah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi, insya-Allah. Terima kasih Ustaz. Ya, sama-sama. Terima kasih Ustaz. Jazakallah khair Ustaz.